Hai guys, welcome back to my channel dan Assalamualaikum. Dalam video kali ni, Im akan kongsikan cara bayar bil guna JomPay. Kalau korang nak tahu, sebenarnya kita boleh bayar apa-apa bil melalui JomPay. Untuk bayar bil di JomPay, korang boleh bayar di website JomPay ataupun korang boleh bayar melalui online banking. Dalam video kali ni, Im akan tunjukkan cara bayar bil di JomPay melalui online banking Bank Islam. Mula-mula sekali, korang login dulu akaun online banking korang. Lepas tu, korang tekan dekat simbol 3 line dekat bahagian atas tu. Bila dah keluar menu macam ni, korang pilih Payment or Service dan korang pilih JomPay. Lepas korang tekan JomPay, korang pilih Payment JomPay. Okey, untuk payment detail, korang pilih akaun korang. Lepas tu masukkan jumlah bil yang korang nak bayar. Untuk payment mode, korang biar je, tak payah ubah apa-apa. Untuk bahagian seterusnya, bahagian recipient detail. Untuk recipient type, korang biar je open biller. Lepas tu, korang masukkan biller code. Untuk dapatkan biller code, korang boleh cari dekat slip bil ataupun korang boleh google je. Seterusnya, untuk reference 1, korang masukkan nombor akaun bil korang. Dan untuk reference 2, korang boleh masukkan nombor telefon atau nombor IC. Bila dah siap IC, korang tik dekat kotak dan tekan validate. Lepas tu, dia akan tunjuk semula detail macam biller code, reference 1, reference 2 dan amount. Korang tekan je add to bill list. Bila keluar paparan macam ni, maksudnya bil korang dah berjaya masuk dalam bill list. Untuk bayar bil, korang tekan je pay. Lepas tu, korang request ISS code dan korang masukkan kod yang korang terima. Lepas dah masukkan kod, korang tekan confirm. Bila dah berjaya buat bayaran, sistem akan keluar paparan macam ni.